Stretch coy, stretch coy. Skip pertama. Aduh, aduh. Ambil. Stretch cuy, stretch cuy. Alright. Rilis. Panggil ibu, panggil ibu. Baik, baik. Ya, ambil dia. Ni ambil dia. Curut. Curuk guys. Sini badung, sini badung. Ayuh. Usai, usai. Usai. Uish. Mantap bos. Tak kuat dia, tak kuat dia tarik. Don't worry about me. Tu jangan direct keluar. Aku dah set up gitu.
YAYVEB. Double strike. Good double strike. Oh, stop, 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 stop. Ui, dek. Ui, ada yang besar kacau sini. Nanti nak luka. Ui, buk, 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 buk. Macam mana? Macam mana? No. Solid. Very nice. Thank you for the bite. Oh, ni. Tengok ni. Nah. Ini mesti badung ni kak ni. Sini, tengok Pak Misah tak ada tipunya. Itu orang tua boleh pakai tu. Balik-balik terus strike tu. Apalah memang gila lagi lah. Macam bukan main. Aku dah kata dah. Situ. Oh, tu. Cun lah. Macam dia punya killer hari ni. Oh, dah, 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 dah. Wuih, good size, good size, good size, good size. Very nice. Wow! Repeat, repeat. Repeater. Ambil bawah. Betul lah, ikan dah tumbuh bawah lah, Jan. Okay.
tak goyang sendiri weh. Ada musik.